dan puan-puan. Ini adalah Hebat Nafas Jabatan Penerangan Malaysia. Kerajaan telah mengesahkan Perintah Kawalan Pergerakan bermula 18 Mac hingga 14 April 2020. Demi keselamatan dan kesihatan kita bersama, anda diingatkan supaya mematuhi Perintah Kawalan Pergerakan ini. Pergerakan anda di luar rumah perlu dihadkan sepanjang tempoh tersebut, kecuali untuk mendapatkan perkhidmatan kesihatan, mendapatkan bekalan makanan dan menjalankan tugas bagi mereka yang perlu bertugas.